Clear. I need for aid. I don't have first aid. I have only one med kit. You look there in the room. One more. Awas! Kananku ada orang ya? Wih, sini ada orang. Tep. Di bawah beli. Yuk. Go down. Di gudang ada nih. Iya. Udah mati. Satu baru. Masih ada lagi satu. Habis.